Hai korang, hari ni kita nak tengok radical function which is function bagi kuasa 2 ataupun square root lah. Okay, so dekat sini kita akan terus tengok kepada soalan. Soalan dia katakanlah basic form adalah 2 set x. This one korang kena ambil main penting. And dia suruh kita solve gx is equal to this one. Sketch graph macam biasa and state domain and range. Jadi sama sahaja macam soalan-soalan bagi function lain. Kalau korang nak sketch graph, translate dulu gx ini dalam fx punya form, general form. Jadi dekat sini general form kita adalah 2 set x. Jadi kita nak keluarkan 2 terlebih dahulu dekat depan ini, baru kita boleh proceed kepada susun-susun semua tu. Jadi dekat sini kalau korang perasan 12 minus 4x ini kita boleh faktor keluarkan 4. Jadi dah jelah 4 darab 3 minus x. So dekat sini kalau korang ingat balik, set AB is equal to set A darabkan dengan set B. Jadi dekat sini kita akan ada 2 set. Set 4 dan juga set 3 minus x. So set 4 ni dia tak kira set lah, sebab dia adalah punca kuasa 2, 4. Kita akan dapat 2. Yang set 3 minus x kekal sebagai set pluskan dengan 1. But once again, macam saya cakap hari tu, 3 minus x ni tak boleh sebab general form x dia ni sepatutnya value dia adalah positif. So apa yang kita perlu buat, kita akan faktor keluarkan pula value negatif itu. So dia akan jadi 2 set 3, negatif ni keluarkan x jadi positif, positif 3 akan jadi negatif 3, plus 1 pula kekal. Dah dapat macam ni, barulah kita refer kembali kepada general form, which is general form dia adalah 2 set x. So dekat sini x dengan set ini kita akan jadi f something. So dekat sini 2 pun akan jadi something sebab tu memang dalam function dia. So negatif ini kita turunkan ke bawah, negatif 3 pun kita turunkan masuk function, plus 1 ini kita turunkan macam biasa. Sebab apa? Sebab diorang tak masuk dalam basic form bagi function. Lepas dah dapat macam ni, barulah kita akan translate apa sebenarnya transformation yang berlaku. So sama je, kita ulang-ulang je dengan soalan yang lain, which is value negatif ini maksudnya reflection. So kalau negatif ni dekat luar function, maka ini adalah reflection about x axis. Tetapi sebaliknya, kalaulah dia punya negatif tu dekat dalam function sendiri, maka yang ini kita kenali sebagai reflection about y axis. Kemudian yang kedua kita ada x minus 3, which is general form dia adalah fx minus h. So kalau value bagi h adalah positif, kita gerak ke kanan, value h negatif, kita bergerak ke kiri. So this one kalau refer kepada general form, 3 ini adalah positif, meaning that dia bergerak ke kanan sebanyak 3 unit. And the last one yang plus 1 ini general form dia adalah fx pluskan dengan k. K positif gerak ke atas, k negatif gerak ke bawah. This one positif, so bergerak ke atas sebanyak 1 unit. Dah translate transformation dia. Kalau nak sketch graph, kita kena cari intercepts dia. So x intercept y is equal to 0, y intercept menggunakan x is equal to 0. But untuk radical function ini, yang berbeza dengan function-function lain ialah tiba-tiba dekat sini kita kena perhatikan betul-betul x dengan y punya value itu valid atau invalid. So dalam case ini, x intercept dia adalah invalid sebenarnya. Korang, kenapa benda ini boleh berlaku? Sebab let's say lah kalau kita nak sketch graph and kita dapati bahawa titik asalan dia adalah kosong-kosong. Ni memang cara kita nak lukis radical graph. And dia katakan bahawa kita gerak sebanyak 3 unit ke arah kanan. 1, 2, 3 and bergerak 1 unit ke arah atas. Okay, so dot kita tu sebenarnya dekat mana? Dot kita tu sebenarnya dekat bahagian sini. Okay, jadi kalau dot kita ni dekat bahagian sini and kita reflect dia kepada y axis, graf dia akan jadi seperti ini. Jadi bila graf dia jadi seperti ini, sebenarnya kita tak ada x-intercept dekat bawah ini. Yes, yang ada hanyalah y-intercept, which is y-intercept dia adalah 4.46. Jadi dalam graf, jangan lupa korang kena label. This one is x-axis, this one is y-axis, and this one adalah g X. Yes, dah siap pun sketch dia. Tak perlu sangat nak ikut scale. And then the last one, kita kena state domain and range dia. Once again, domain ni apa? Domain adalah jarak horizontal dia. So dekat sini kita tahu bahawa
negative infinity dekat bahagian belah kiri sebab tak ada exact value. And then dekat belah kanan pula limit dia adalah dekat bahagian 3 ini. So, yang kita tak tahu kita akan gunakan bracket yang biasa. Yang kita tahu kita akan gunakan square bracket. Same goes dengan dia punya range, which is range dia pula akan start daripada 1 sampailah infinity dekat atas tu. So once again, yang kita tahu square bracket, yang kita tak tahu menggunakan bracket biasa. Yes.